Kat mana dia ni ah? Tadi tak ada pun dompet ni. Mana jalan masuk dompet ni tadi ni? Alamak, dia nak balik ni ah. Tak jumpa pun. Alah, hai, tak jumpa jalan keluar ni ha. Alah, macam mana nak balik ni? Aduh, masak dia ni ha. Mana, macam mana nak balik ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel Muhammad Haziq. So, korang nak tak buat video yang macam aku buat waktu intro tadi? Kalau korang berminat, so stay tune. Aku akan tunjuk step by step macam mana nak menggunakan teknik video green screen. Kaedah ni berbeza dengan computer generated image ataupun CGI, yang mana kalau CGI ni dia perlukan banyak, orang kata apa, computer processing power. Tapi green screen ni dia merupakan teknik yang lebih mudah dan lebih simple sebenarnya untuk nak memasukkan image kita ke ataupun apa-apa sajalah di hadapan sebuah video yang lain. Kegunaan green screen ni antara yang lain ialah dia menambah interaksi di antara kita sebagai content creator dengan pengguna. Dengan apa? Dengan menambah objek-objek lain lah ke dalam video yang sedia ada. Kalau korang nak menghadap aku dengan setting yang macam ni for 10 to 20 minutes, ianya agak membosankan sebenarnya, to be honest. Jadi kalau katakanlah aku boleh ubah setting tu kepada setting yang lain, ianya lebih menarik untuk ditonton. Apa kata kalau kita ubah setting ni kepada setting yang lain macam sekarang? Dengan menggunakan green screen, kita sebenarnya mempunyai kebebasan untuk mengubah background kita mengikut apa yang kita nak letakkan. Okay, sekarang ni banyak sekolah, universiti, mesyuarat dah start menggunakan online platform untuk mengadakan perjumpaan. One problem bila kita beralih kepada mesyuarat digital ni ialah kurangnya engagement di antara kita dengan orang yang kita nak interact tu. Disebabkan keadaan environment meeting room tu yang gambar kita kecil, kadang-kadang gambar kita pun kaku-kaku dan sebagainya kan. Jadi ada satu cara sebenarnya macam mana kita boleh menambahkan interaction di antara kita dengan juga kita punya audience dalam apa saja konten yang berbentuk video, sama ada online meeting ataupun video, iaitu dengan menggunakan green screen. Cara green screen ni tak adalah susah sangat pun sebenarnya. Basically kita hanya ada dua benda saja yang perlu kita tahu, iaitu video yang kita rakam dengan berlatar belakangkan green screen seperti di belakang ni, dan satu lagi ialah lapisan media yang kita nak letak, sama ada nak letak video, nak letak background, nak letak gambar, nak letak slide, nak letak apa-apa je pun tak ada masalah. Seolah-olah gambar kita yang kita rakam dengan berlatar belakangkan green screen ni ditampal di atas video yang kita sediakan pada peringkat awal. Bila ada dua jenis sumber media, video kita dan media itu sendiri, kita boleh menambahkan interaksi. Interaksi tu berbentuk macam mana? Kita boleh tunjuk dan kita boleh besarkan image kita, kita letakkan berada dalam media presentation kita ataupun media video kita untuk menambahkan engagement bersama dengan penonton, supaya penonton tak tidur dan tak boring dan tak klik-klik-klik bila berada dalam kelas. Untuk cikgu-cikgu, selain daripada you all boleh letakkan konten bahan mengajar yang you all nak mengajar tu dalam slide, you all juga boleh letak diri you all bersama-sama dengan konten bahan pengajaran anda dalam video berkenaan. Jadi student boleh nampak lah cikgu yang mengajar tu, Cikgu Ahmad rupanya yang mengajar subjek Bahasa Melayu ni. Macam ni sebenarnya rupa wajah cikgu sewaktu mengajar ni. Sebab banyaklah student-student komplain, katanya bila belajar internet ni dia tak ada face to face interaction dengan pensyarah. Dan dulu korang main handphone. Dan sebenarnya kita boleh transfer image green screen kita ni secara live ke dalam mesyuarat online, sama ada menggunakan Microsoft Teams ke Zoom ke dan sebagainya. Cumanya yang tu dia agak tricky sikit. Itu nanti mungkin aku akan tunjukkan dalam video yang akan datang kot, macam mana nak linkkan green screen video dengan konten kita ke dalam mesyuarat online ataupun dalam online meeting platform yang lain. Itu dalam video yang lain lah. Hari ni aku tunjukkan macam mana kita nak chroma key kan, ataupun kita nak overlay kan, ataupun kita nak tampal video yang kita record dengan menggunakan green screen ke dalam satu lagi video yang kita nak jadikan dia sebagai background. Untuk nak buat green screen ni, korang boleh guna apa saja video editing software. Cumanya movie maker tak sure lah boleh buat ke tak. Okay, untuk tutorial kali ni aku akan guna DaVinci Resolve 16 versi 16.
Sebab software ni percuma, mudah digunakan dan dia tak berapa complicated. Aku suka guna software ni. Dia agak ringan untuk aku nak buat editing. Jadi untuk kita nak green screen kan ataupun kita nak chroma key kan video kita, klip kita, mula-mula kita import video kita ke dalam DaVinci Resolve. Dalam ni aku dah ada video klip yang aku nak chroma key kan. Aku import ke dalam software dan aku tarik. Dua klip yang aku masukkan ialah klip background. Kita tarik je dekat dalam timeline, dan satu lagi adalah video yang kita rakam berlatar belakangkan green screen tadi. Cadangkan kalau katakanlah klip tu panjang dan korang decide untuk potong kemudian, better untuk kita chroma key kan dulu, supaya tak adalah bila kita dah potong nanti kita nak kena chroma key kan satu klip tu. Jadi apa yang perlu kita buat ialah first kali kita kena make sure video yang kita nak hilangkan background dia mestilah berada di atas klip background yang kita nak letakkan di belakang kita nanti. Dan apa yang kita perlu buat ialah kita pergi pada tab color. Pergi pada tab color ni dan make sure kita klik pada klip yang berlatar belakangan hijau macam ni. Dan mula-mula sekali apa yang perlu kita buat ialah kita tambah add alpha output. Kita right click saja dekat ruang ni, right click akan ada kat sini add alpha output, dan bila kita klik benda tu akan keluar satu dot warna biru kat sini ataupun teal color kat sini. Apa yang perlu kita buat ialah kita sambungkan dot daripada video kita, klip video kita kepada dot yang baru keluar tadi. Jangan tanya aku kenapa, that's how it is. Okay, selepas itu kita pergi pada qualifier, tab qualifier dekat tengah-tengah ni, dan kita tekan kepada selection range ni, pergi pada picker dan kita pilih background hijau yang kita nak hilangkan. Mula-mula dia memang akan jadi macam ni, jangan risau, seolah-olah macam subjek kita pula yang hilang kan, yang hijau ni pula stay. Jangan risau, kita tekan je pada button invert dekat sini. So invert ni dia akan terbalikkan kawasan yang kita nak hilangkan tadi. Bila kita dah tekan button invert, okay, kita pilih kat kawasan mana yang kita nak hilangkan. Yang button pertama ni, picker yang pertama ni, dia memang akan pilih kawasan yang sama tona warna, yang sama tona warna sahaja untuk dihilangkan. Memang macam tu. Software ni dia bukan pandai sangat pun. Dia minta kita untuk bagi arahan pada dia. Jadi kita pilihlah, kita klik dekat mana kawasan yang dia akan hilang paling banyak. Kat mana kawasan yang akan menghilangkan skrin hijau yang paling banyak. Dan aku rasa kat sini okey kot. Kat sini tak ada orang kata apa, tak ada kaedah yang betul lah untuk korang buat. Terpulang, korang nak klik kat sini pun boleh, korang nak klik kat sini pun boleh, sebab kita akan ada step yang seterusnya. Step yang seterusnya, okay, bila kita dah make sure, bila kita dah klik yang pertama kali dan bila kita tengok, okay, kawasan ni paling banyak kot hijau yang hilang, sebab aku malas nak buat banyak kali. Selepas tu kita tambahkan zon warna hijau lagi. Kita beritahu komputer untuk besarkan lagi kawasan hijau, ataupun kita nak besarkan lagi shade hijau yang perlu dihilangkan. Untuk nak buat macam tu, kita pilih pada picker yang ada logo tambah ni dan kita slide kan, select kan pada skrin ataupun kawasan hijau yang masih ada lagi tu. Kat sini sebenarnya kita dah boleh menghilangkan almost 98% of green screen yang ada. Kalau kita zoom, dan kat sini pun kita boleh zoom in, kita boleh play around dengan screen, kita tengok kat mana kawasan lagi yang ada hijau. Kat sini macam ada lagi sikit lagi speckles of hijau, dan bila kita select pun nothing much happen. Tapi bila kita play, sebenarnya kita akan nampak benda-benda hijau tu macam berkedip-kedip lagi kan. Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita pergi pada tab qualifier tadi tu. Kalau korang nampak dekat hue, tab yang berwarna-warni tu, dekat tab tu ada macam segitiga kan. Korang pilih, korang letakkan korang punya cursor dekat slider ataupun dekat segitiga yang di sebelah kanan, dan korang gerakkan slider tu ke klik, tarik ke kanan sikit je, sekadar untuk menghilangkan benda hijau dot-dot-dot tadi tu. Okay, bila kita tengok kat sini kalau nampak ada hijau-hijau sikit kan. Tak tahu lah korang nampak ke tak. Kat sini macam ada kehijau-hijau sikit lah. Dia very subtle lah. Tapi kalau berterusan untuk klip yang mungkin 2 minit, dia akan nampak lah ada macam hijau-hijau. Jadi apa yang kita perlu buat ialah kita slidekan ke kanan sikit, dan automatic jin warna hijau tu akan hilang. Okey, kat sini sebenarnya kita dah boleh kata 99.99% of the green screen have been removed. Okey.
Dan bila kita dah remove kawasan green screen hijau tadi, kalau korang nampak dalam skrin aku ni, disebabkan aku punya frame kamera lebih besar daripada zone green screen aku, jadi aku pun tak ada ruang yang banyak untuk aku nak besarkan green screen aku. Jadi nampaklah ada dinding warna putih kat sini, dengan selotip hitam ni pun ada, nampak kan. Punyalah sangkaknya studio aku ni. Jadi apa yang kita boleh buat ialah kita nak hilangkan kawasan yang kita tak nak tu. Apa yang kita boleh buat ialah kita klik pada tab window ni, sebelah qualifier ni saja, dekat skrin tu. Kita tekan tab window tu dan kita pilih ikon petak ni. Okay, dan bila kita dah tekan ikon petak tu, dalam skrin kita akan ada kotak ni kan. Dekat softness, aku suka letak kosong, sebab kita tak nak edges ataupun bucu kotak tu nanti macam ada feather. Dia macam ada kata apa, transition yang blur-blur tu kan. Tak nak macam tu. Kita nak dia solid. Jadi apa yang kita boleh buat ialah bila kita dah setkan softness dia jadi 0, dan bila kita dah klik window rectangle tadi, kita adjust kawasan yang kita nak supaya bila kita buat apa-apa perubahan pada image yang kita dah chroma keykan tadi tu, tak ada apa-apa benda hitam black bar ke akan memberi kesan kepada video kita. Jadi kita besarkan lagi. Nampak? Kalau kita besarkan lagi, dinding akan kelihatan kan. So kita tak nak, sekadar tutup kat situ. Besarkan sikit sampai bawah. Looks okay. Dan kalau dah okey, kita kembali balik kepada timeline. Up to this point, video kita telah selamat di green screen kan. So background kita dah hilang, dan kita boleh play around dengan location kat mana kita nak letakkan subjek yang telah kita green screen kan tadi tu. Korang nak besarkan ke, korang nak kecilkan ke, nak letak di kat mana-mana ke, nak pusingkan subjek ke kan. Korang nak jadi Spiderman ke kan, pun boleh, tak ada masalah. Terpulanglah pada korang macam mana nak buat. Dan hasil dia, bila kita dah masukkan audio, kita dah masukkan editing sikit, jadilah video yang macam ni. Seekor biawak telah ditahan bersama-sama dengan seekor buaya kerana telah disyaki melakukan perbuatan sumpah mahram dalam sebuah parit di Bandar Seri Alam, Johor Bahru. Jika disabitkan kesalahan, kedua-dua haiwan berkenaan boleh dijatuhkan hukuman kuarantin sampai mati di dalam rumah masing-masing. So aku harapkan apa yang aku tunjuk tadi tu boleh memberi manfaat kepada korang. Kalau korang suka dengan video aku, jangan lupa untuk share, like dan subscribe. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam video-video akan datang untuk tutorial-tutorial yang mungkin yang lagi best. So sekali lagi aku Muhammad Haziq, terima kasih. Jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.